baru lepas polish, baru lepas basuh, pakai karet ni geng. Guys, aku punya cover kereta baru saja sampai. Aku nak buka jap, aku akan terus sarung dekat kereta aku guys. So jadi ni dia cover kereta. Yang aku ambil ni adalah saiz besar tau. Ni adalah warna hitam. Memang besar gila geng. Okay, so aku dah pun wrap aku punya kereta ni. Kalau kau tengok, senang je nak pasang dia, tak susah pun. Memang sangat senang. Yang ni aku ambil untuk kereta tau. Yang ni saiz besar. So jadi kalau kata korang yang mana takut cat kereta korang kena calangan kucing kan, baru lepas cuci, korang wrap siap-siap. Cantik-cantik. Okay, yang bawah ni tak apa kemas lah aku letak. Alright. So yang bawah ni boleh ejah-ejah lah balik kan. Lagi satu yang best dia punya car wrap ni geng kan. Kalau kata kau tertinggal barang dalam kereta, dia ada zip kat sini, nampak? Dia ada zip, kau boleh buka. So kau nak ambil barang dalam kereta dekat tempat side passenger ataupun pemandu, boleh buka geng. Jadi korang yang mana sayang body kereta, lepas dah parking kat rumah, tak nak ada kucing panjat dekat body kereta korang, baru lepas polish, baru lepas basuh, pakai car wrap ni geng. Memang berbaloi, senang dan mudah. Kepada abang-abang kereta, recommend dapatkan car wrap ni geng. Mak dapat, check dekat beg kuning guys.